أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما وارزقني فهما

Harap-harap dengar lah ya. Pak kata aku buka ni. Tak buka pula nak turun grab. Basah saya tu. Jangan kalau tak lebat tak apa. Okay. Saya pakai hitam. Komplain sikit. Okey, hari ni muka surat berapa kita? 502. Lip rosak eh? Maintenance eh? Cuba betul. <laughs> Cuba betul saya pagi ni. macam macam. Cuba macam, macam cubaan. Sesungguhnya aku berpuasa. <laughs> Okey. Uh, berapa? Lima? 502. Okey. Bab kita yang ke-68 ya. Eh. Ya ada. Ada. Semua ada. Scan, scan. Saya ni kasyaf tu boleh nampak. Gelap. Gelap. Mereka nak buka lampu depan. Mereka nak tidur. Tak tahu Pakcik Noja tak ada. Pakcik Noja naik atas kejap Pakcik Noja. Tak ada, tak ada kerja. Oh, tak ada tak kerja hari ni. She might know. Belum kat lampu depan ni, sayup je kan. Ya, saya tengah cakap ni. <laughs> saya tengah cakap ni. Saya baca je. Tapi saya nampak kau Tak ada. Boleh ni, tengok belakang. Cuba main-main ke lampu sikit. Mana? Betul tu bilik tu. Nampak tak muka saya? Lawa tak? <laughs> Nampak tak muka saya? Cantik kan? Alhamdulillah baru nampak kan. Nak uh, penat make up tu. <laughs> ah, nak punya pakai bedak. Ya Allah, ya Tuhan ku. <laughs> Tadi tak nampak sekarang ada nur. Uh. Nurun ala nur. Ya Allah nur semua. Okay. Baik, bab 68 dah jangan merepek dah. Dahlah, dah lah, dah lambat merepek. Okay. Bab 68 kita muka surat 502. Tak, jo kita pagi inilah buang air kecil di air yang tergenang Dalam bahasa Arabnya okey tajuk ini berbunyi babul bauli fil ma' iddaim Qala al Imam al Bukhari rahimahullah hadathana Abu al Yaman qala akhbarana Shu'aib qala Akhbarana Abu Zinadi anna Abdul Rahman bin Hurmuz al-A'raj haddathahu annahu sami'a annahu sami'a Aba Hurairah annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu nahnu al sabiqun maksudnya Abu Yaman meriwayatkan kepada kami dia berkata Syuaib mengkabarkan kepada kami dia berkata Abu Zinad mengkabarkan kepada kami bahawa Abdurrahman Rahman bin Hurmus Al-A'raj meriwayatkan kepadanya bahawa dia mendengar Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa senya dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului. Seterusnya ya hadis nombor 239 wabi isnadihi qala la yabulanna ahadukum fil ma' iddaim alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi dan dengan sanatnya yang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda janganlah salah seorang dari kalian buang air kecil di air yang tergenang yang tidak mengalir lalu dia mandi di situ. Pendek je eh, hadisnya. Tapi penerangannya agak panjang juga. Baik, kita lihat di sini syarah judul bab terlebih dahulu. Perkataan kita yang pertama babul bauli fil ma iddaim. Bab Buang air kecil di air yang tergenang. Kata ad-daim artinya tenang dikatakan dawamat ta'iru tadwima burung itu tenang iaitu saat haiwan ini terbang melayang dengan tidak mengepakkan lagi kedua sayapnya di dalam riwayat al-asili judul bab di atas tertera dengan lafaz babun la tabulu fil bab janganlah kalian kencing di air yang tergenang Kedua lafaz tersebut bermakna sama. Air yang tergenang ni maksudnya air yang tidak mengalir. Okay. Ya, air yang bertakung. Boleh juga lah kalau nak terjemah bahasa kita. Saya rasa tergenang ni bahasa Indonesia. Eh. Air yang bertakung, air yang dia tak bergerak lah dia stay eh, dekat satu tempat tu. Apa dia? Stagnant water. Okey, pandai Kak Aisyah. <laughs> Baik, syarah hadis eh. seterusnya di sini tinggalkan perkataan yang pertama itu nama perawi saja nanti boleh baca sendiri tak ada masalah di situ seterusnya kita lihat pada perkataan yang kedua nahnul akhiruna sabiqun kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului para ulama berbeza pendapat dalam menjelaskan maksud al-Bukhari ketika mendahulukan kalimat ini atas hadis yang menjadi pokok ataupun yang menjadi pembahasan utama pada kalimat berikutnya. Okay, jadi antara uh, hadis kita ni kan nahnul akhiruna sabiqun dengan hadis yang kedua tentang air yang bergenang itu maknanya hadis 238 239 kalau kita lihat dekat situ ada tak kaitan? Macam tak ada. Kan macam tak ada kan? Hadis yang pertama yang sekarang ni 238 Nabi sebut nahdul akhirun sabiqun. Kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului. Bila kita masuk hadis 239 Tiba-tiba dia cakap tentang uh, tidak dibenarkan buang air di tempat air yang tergenang tau ataupun air yang tak mengalir itu. Kemudian mandi dekat dalam dia. Jadi di sini ialah uh, bermulanya perbahasan para ulama tentang kedudukan kedua-dua hadis ini. Itu apakah kaitan antara hadis 238 dan 239 ataupun dia memang atau tak ada apa-apa kaitan langsung antara kedua-duanya. Jadi di sini diambil pendapat Ibn Battal. Ibn Battal dia kata gini, boleh jadi Abu Hurairah ingat ya, yang meriwayatkan hadis ni Abu Hurairah di kalangan sahabat sebab tu kata annahu sami'a Abu Hurairah. Jadi puncanya di situ ialah Abu Hurairah. Maka dia kata boleh jadi Abu Hurairah mendengar hadis ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersamaan dengan hadis yang setelahnya dalam satu sabda. Sehingga Abu Hurairah menyampaikan kedua hadis tersebut sekaligus. Jadi ini kemungkinan yang pertama. Mungkin ketika Abu Hurairah dia dengar hadis ni kan. Dia dengar yang pertama 238 tadi, kemudian dia dengar 239 dalam masa yang sama. Jadi sebab tu bila disampaikan hadis ini disampaikan secara bersama. Kerana dia dengar dalam masa yang sama. Dan ada kemungkinan, okay, kemungkinan yang kedua di situ, perbuatan ini dilakukan oleh perawi yang bernama Hammam. Kerana kedua hadis ini dia dengar langsung dari Abu Hurairah sebab jika tidak demikian, maka tidak ada korelasi, tidak ada kaitan antara hadis yang disebutkan dengan judul babnya. Maka dia di sini dia kata yang menyebabkan berlakunya periwayatan hadis yang tak ada kaitan ni iaitu 238 dan 239 bermula daripada seorang perawi bernama Hammam. Okay, perawi bernama Hammam ni tak ada dekat dalam kitab kita di sini kan dia tak ada kalau rujuk pada sanad tu ada tak nama perawi nama hamam tak ada kan yang kita ada siapa Abu Yaman Shuaib Abu Zinad Abdul Rahman bin Hurmus kemudian Hurmus Al-Araj kemudian terus masuk kepada Abu Hurairah hamam tak ada kan bermakna di sini hamam itu terdapat dalam riwayat lain okey riwayat lain antaranya dalam kitab sahih muslim jadi dalam kitab sahih muslim Imam Muslim meriwayatkan hadis ini uh, daripada Ma'mar daripada Hammam bin Munabbih. Jadi dia kata Hammam bin Munabbih ini dengar hadis tersebut daripada Abu Hurairah, okay, kedua-duanya dia dengar secara langsung. Jadi bila dia riwayatkan kembali hadis itu, dia pun sebutkan kedua-duanya sekali. Ini kemungkinan yang kedua eh, yang diambil pendapatnya daripada Ibn Battal. Baik, seterusnya. Ibn Hajar, dia kata gini. Saya, eh, saya bermakna dekat situ Ibn Hajar. Ibn Hajar menyatakan bahawa Ibn Tin memastikan kemungkinan yang pertama. Jadi Ibn Hajar dia ambil pendapat yang pertama kerana pendapat pertama adalah sesuatu yang telah dikonfirmkanlah dekat situ oleh Ibn Tin. Okay. Iaitu yang mana? Abu Hurairah. Okay. Abu Hurairah dengar kedua-duanya daripada Nabi SAW. Jadi dia kata, namun menurut saya pendapat ini perlu ditinjau ulang. Pendapat yang pertama yang diterima tadi kan oleh uh, Ibn Tin pendapat itu perlu dilihat kembali. Kenapa dia kata begini? Apabila kedua matan tadi berasal dari satu hadis. Tentunya Al-Bukhari tidak akan memisahkan kedua hadis tersebut dengan perkataan beliau dan dengan sanad yang sama. Lihat eh muka surat 502 hadis nombor 239. Di situ kita awalkan hadisnya dengan wabi isnadihi. Betul tak? Okey. Wabi isnadihi. Jadi sekarang menurut kepada Ibn Hajar, kalau hadis ini diriwayatkan secara bersama, kenapa mesti ada perkataan wabi isnadihi? Kan? Ha, wabi isnadihi. Kenapa mesti ada itu? Sepatutnya teruslah sambung. Haa... Satu hadis sajalah, tak perlu kita pisahkan 238 dan 239. Ada ha, begitu. Tapi sekarang bila kita baca hadis ini, seolah-olah di situ ada ada dua hadis yang berbeza yang didengar pada waktu yang berbeza. Nampak tak? Sebab dia guna wabi isnadihi. Walaupun kita kata sanadnya sama, tetapi kalau betul-betul dengar sekali, tak sepatutnya kita aa, gunakan dua uh, dua sanad yang berbeza. Maksudnya dua dua pembahagian, ha, dua pembahagian di situ. Jadi dia kata begini. Selain itu, okey, selain daripada apa yang tadi kan tentang perkataan wabi isnadihi. Selain itu, sabda Nabi, nahnul akhiru nasabiqun. Kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului adalah potongan hadis dari sebuah hadis yang terkenal tentang hari Jumaat. Dan masalah ini akan disebutkan pada bab tersebut, iaitu pada bab hari Jumaat insya-Allah. Jadi kita kalau lihat sebenarnya hadis yang pertama ini ceritanya tentang isu berbeza. Ha, kalau nak dibandingkan dengan hadis yang kedua, jadi kedua dua hadis cerita tentang perkara lain, ha, kan? So kalau kita lihat begitu, ada kaitan tak? Tak ada kan? Sebab difruid hadis. Jadi jadi okey. Hmm. Ah Kaitannya jauh sekali. Tak langsung ada tentang uh, yang pertama tu maknanya nak kata tak ada kena mengena langsung dengan wuduk ke dengan air ke dengan kebersihan ke bukan kan? kalau nak kalau nak dilihat pada yang pertama itu dia cerita tentang nahnul akhiruna sabiqun kita baca sikit lagi eh seandainya benar apa yang dikatakan Ibn Batal, Ibn Batal kata yang mana tadi satu dengan dua tadi satu tadi kata apa Abu Hurairah dengar. Ini penting eh, Abu Hurairah jangan lupa. Abu Hurairah dengar dua hadis ini sekaligus dari Nabi. Okey, yang kedua dia kata apa? Tak, perawi bernama Hammam. Ha. Okay, perawi bernama Hammam, dia dengar daripada siapa? Dari Abu Hurairah. Okey, Ibnu Tin kata apa tadi? Ibnu Atin dia setuju dengan pendapat ni kan? Pendapat yang pertama di sini. Ibn Hajar setuju ke tidak? Ibn Hajar tak setuju. Kenapa dia tak setuju? Okey, apa yang perlu ditinjau ulang? Kan nak jatuh. <laughs> apa dia? Ah, okay. Tidak setuju kerana apa? Ada uh, kita lihat di situ penggunaan perkataan wabi isna dihi ah, dengan sanatnya untuk menunjukkan bahawa ada seolah-olah berlaku dua. Uh, dua keadaan yang berbeza lah walaupun sanatnya sama. Okay, yang kedua ada tak disebut tadi. Hadis yang pertama daripada bab Jumaat. Kan? Jadi bagi uh, bagi Ibn Hajar tak ada kaitan. Uh, tak ada kaitan antara hadis pertama dan hadis yang kedua. Kerana satu penggunaan wabi isnadihi itu tadi dan yang kedua ialah hadis pertama tentang bab Jumaat. Okey. Baca lagi. Ha. Uh. Baca lagi. Mesti nak kena baca. Tak baca tak tahu. <laughs> Okey. Kita lihat dekat sini. Dia kata uh, bukti. Mana tadi? De, uh, seandainya benar apa yang dikatakan Ibn Battal tadi kan, nescaya Al-Bukhari akan mencantumkan redaksi hadis tersebut secara lengkap. Jadi kalau apa yang Ibn Battal kata antara yang satu dengan dua ini, pasti Imam Al-Bukhari dia tak pisahkan antara hadis 238 dan 239. Dia akan terus cantumkan. Uh, okay. So kita tak kata adalah perkataan wabi isnadi uh, pada perbahasan di sini. Jadi dia kata lagi begini. Bukti lainnya adalah hadis bab ini diriwayatkan dari jalur yang banyak melalui Abu Hurairah dalam kitab-kitab sunnah. Jadi hadis ni sebenarnya banyak diriwayatkan oleh Abu Hurairah dalam kitab-kitab sunnah. Namun tidak ada satu pun dari riwayat tersebut yang mencantumkan Nahnu la'akhiru nasadikun. Kami orang-orang yang terakhir tetapi kami mendahului. Jadi dalam riwayat-riwayat lain kita dapati bahawa Abu Hurairah dia tak sebut yang pertama tu. Dalam kitab-kitab lain. Sekarang kita baca kitab Hudud kan. Jadi hadis ini ada juga disebutkan dalam bab-bab yang lain. Uh, dalam bab yang lain pula kalau kita rujuk uh, Imam Al-Bukhari tak masukkan tentang nahdul akhirun nasabikun atau kita kata Abu Hurairah dia tak riwayatkan secara sekaligus. Yang berlaku tentang nahnul akhirun nasabikun pada bab ini. Tapi bab lain tidak. Untuk menunjukkan kedua-duanya adalah hadis yang berbeza. Okay, apa maksud nahnul akhirun nasabikun di sini? Kami orang yang terakhir tetapi kami yang mendahului. Apa maknanya? umat Nabi Muhammad yang terakhir tetapi mereka yang pertama yang akan dihisap pertama akan dihisap di hari kiamat. Okey, ini pendapat daripada Imam Ibnu Hajar sendirilah kalau kita rujuk dalam kitab Al-Jumuah. Bila kita buka dalam kitab Al-Jumuah, Imam Ibnu Hajar ketika dia mensyarahkan hadis yang nahnul akhiru nasabiqun dia kata begini dia kata wal muradu anna hadhihi al ummah wa in ta'akhkhara wujuduha fid dunya 'anil umamil madiyah fa hiya sabiqatan lahum fil akhirah jadi imam ibn hajar kata apa hakikatnya walaupun kita ni adalah umat yang terakhir dan umat nabi sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terakhir sebab kita ada umat-umat lain yang terdahulu contohnya bani israel uh, umat nabi uh, isa Nabi Ibrahim kan ada umat-umat yang terdahulu yang datang sebelum umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi adalah nabi yang terakhir, kita adalah umat yang terakhir yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan di atas muka bumi ini. Tetapi nanti Imam Ibn Hajar kata apa? Kita adalah orang yang pertama yang akan dibangkitkan. Maknanya umat yang pertama yang akan dibangkitkan di padang mahsyar. Okey? Kemudian dia kata, dan yang pertama dihisap. Berbanding dengan umat-umat yang lain. Kita umat Nabi SAW yang pertama akan dihisap. Dan yang pertama akan diadili antara kita. Sebab nanti kita antara kita kan ada isu. Kita zalimi dia lah, dia zalimi kita lah. Kan? Yang ni tak puas hatilah Allah dia kat dunia, dia pijak kaki saya. <laughs> macam gitulah kan. Macam-macam ya. Kita ni kan. Dia dekat dunia, dia buat gitu kat saya. Ngadu dengan Allah macam-macam. Allah tu kan maha adil. Allah pun balaslah balik dekat orang tu kan. Kalau betul lah apa yang kita ngadu tu kan. Dengan Allah pun tak boleh nak bohong. <laughs> Allah tu maha mengetahui. Semua dah ada dalam catatan. Jadi Allah tu akan adili waktu itu juga. Maka Allah akan settlekan urusan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terlebih dahulu. Okay? Umat yang lain semua nanti. Allah akan tunggu sebentar lah. Settlekan dulu tentang umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila kita faham tentang Kitalah yang awal dibangkitkan, kitalah yang awal dihisap, yang awal dibuat perhitungan antara kita. Di sinilah menunjukkan bahawa kita juga adalah yang pertama akan masuk dalam syurga Allah Subhanahu SWT. Ha, umat Nabi SAW ialah yang pertama akan melangkahkan kaki. Sebab apa? Nabi adalah yang pertama yang akan buka pintu syurga. Bukan Nabi yang lain. Jadi yang pertama yang akan berada di hadapan pintu syurga itu nanti kelak ialah Nabi SAW. Yang akan buka pintu syurga lalu umat baginda akan masuk ke dalamnya ha, bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti okey itu maksud nahnul akhiru nasabiqun baik ya yeah. hmm hmm Allah Alam. <laughs> Saya pun tak tahu tentang tu. Sebab ni tentang hal yang raib kan. Kita cuma tahu tentang itu saja. Satu hari bersamaan dengan berapa tadi? Satu ribu tahun di akhirat. Adakah itu untuk umat Nabi SAW ataupun untuk seluruhnya? Allah Alam lah. Tapi kita lihat ia secara umum sajalah. Maknanya keseluruhannya. Sesiapa pun di sana akan merasakan satu hari bersamaan dengan 100 tahun bayangkan. Kita kat Sing kat Singapura, kita kat gunung ni satu satu hari 24 jam. Cepat ke lama? Cepat rasa. Nanti kat akhirat lagi lama. Lama. Nah. Hmm. Oh, sekarang cepat sebab nak raya. Aduh je Kak Dewi ni. Ibu <tiba, tiba raya macam <tiba> tu. <tiba> Tiba-tiba, eh raya. Kuih aku pun tak siap lagi. <tiba>, sekejap dah 12. Alhamdulillah, cepat. Sikit lagi, sikit lagi. Saya sedikit, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Oh, Encik Ana tak nak cepat-cepat. Puasa senang? Oh, relax ke? Oh, sibuk eh orang datang nak masak pula kita macam <tiba>, tu. Oh tak masak siang. Tapi nanti penat juga sahur nak masak. Saya lenyit tau kalau sahur masak-masak. Tak payah makan roti. Semua. <laughs> so, kalau saya lah. Ha, siapa kalau kau pergi dengan saya selamat lah. <laughs> <Okay>. <laughs> makan roti. <laughs> ha, uh, makan apa yang ada lah. Tak harap <laughs> Nak masak-masak. Ya kalau masak saya masak malam lah. Kan. Pagi tu tinggal panaskan je. Macam tu. Style saya lah. Saya takkan bangun terus masak lah. Memang tak ada lah. Memang assalamualaikum lah kalau bangun-bangun pukul 5 tu nak masak. <laughs> <laughs> ha, Sadaqallah ma'azim ha. Dia kalau betul-betul nak makan berat tu Kan sahur tu malam tu kena masak ha, Dia macam tu lah hari macam tu Malam tu kena masak Esoknya tinggal panaskan je lah Cuma Cik kata senang ya oh, Senang Cik Anam macam tu lah oh, Saya leceh Cik Anam tak apa Lama <laughs> Lengit Okay terus ya masuk sini ya Abu Nu'aim meriwayatkan hadis bab ini dalam kitab mustakhrajnya melalui jalur Abu Yaman. Okay. guru Al-Bukhari tanpa menyebutkan kalimat nahnul akhirun uh, sabiqun. Kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului. Jadi adalah juga kan kita lihat di situ riwayat yang menyebutkan jalur ini uh, daripada Abu Yaman tanpa menyebutkan uh, sanad eh maaf tanpa menyebutkan hadis nahnul akhirun uh, sabiqun iaitu riwayat Abu Nu'aim Uh, Adapun pernyataan Ibn Bakal Boleh jadi hamam Keliru Dalam masalah ini Lalu kekeliruan itu diikuti Oleh sekelompok ulama Ini untuk pendapat dia yang nombor dua Kan sebab yang nombor dua tu Dia kata, uh, kata hamam tadi Hamam dia riwayatkan Kedua-duanya sekali daripada Abu Hurairah Jadi di sini uh, di, Diletakkan lagi dengan penjelasan Kemungkinan itu adalah Kekeliruan yang terdapat pada hamam sehingga para ulama lain yang meriwayatkan turut mengikuti cara yang sama sebagaimana Hammam meriwayatkan hadis tersebut dengan menyatakan kedua-dua sangat sekaligus sedangkan tidak ada kaitan antara kedua-duanya di sini kata sedangkan perkataan Ibn Battal bahawa tidak ada korelasi antara hadis yang disebutkan pada kalimat pertama dengan judul babnya ucapan ini benar okey jadi tidak ada kaitan itu adalah yang paling benar, yang paling tepat Dia kata, walaupun begitu Banyak ulama' selain Ibn Bakal yang berpendapat Adanya kaitan Terkesan, ad, maaf Adanya kaitan uh, Antara lafaz hadis di atas Dan judul babnya, walaupun Pendapat ini terkesan Dipaksakan, sebagaimana Yang akan kami sentuh Nanti, jadi ada juga Di kalangan para ulama' Yang mana mereka usaha untuk melihat di mana letaknya titik pertemuan antara kedua-dua riwayat itu. Tetapi di sini Imam Ibn Hajar al-Asqalani dia kata apa? Hal itu nampak sangat you try hard lah macam tu kan. you try hard nak nampakkan sangat benda tu ada kaitan padahal tak ada. Ha, sebab tu dia kata sangat nampak dipaksakan untuk menunjukkan adanya korelasi sedangkan tidak ada langsung. Jadi kalau dah tak ada, tak ada sudahlah. Ha, tak perlu untuk kita paksakan mana ya letak apa sama on ya? Tak payahlah. Dah tak ada tak ada sudah. Alhamdulillah. Jadi tak panjang cerita. Tapi ceritanya panjang juga kat sini. Kan yang lihat dekat sini. Yang benar, yang benar begini. Adalah biasanya Al-Bukhari menyampaikan sesuatu secara keseluruhan. Sesuai dengan apa yang pernah dia dengar. Kerana di dalamnya terdapat kandungan dalil yang berkaitan dengan permasalahan yang dibahasnya. Walaupun... Uh, sisanya tidak berkaitan dengan permasalahan tersebut. Jadi ini kita kata method Imam Al-Bukhari ketika dia meriwayatkan hadis. Jadi Imam Al-Bukhari kalau biasa dia dengar sekaligus maka dia akan riwayatkan sekaligus begitu. Walaupun mungkin pangkal ataupun akhirnya tidak ada kaitan. Tetapi kerana method dia, cara dia begitu, uh, okay, dia akan sampaikan secara sekaligus. Walaupun tidak ada kaitan. Jadi ini kita panggil sebagai method Imam Al-Bukhari ketika dia meriwayatkan. Sebab tu dia kata uh, kebiasaannya Al-Bukhari menyampaikan begitu. Okay, cara dia sampaikan hadis. Uh, dia kata hal ini sebagaimana yang Al-Bukhari lakukan terhadap hadis Al hadis Urwah Al Bariqi dalam masalah pembelian kambing. Jadi bukan tentang uh, bab ini saja yang Imam Al-Bukhari meriwayatkan Dua hadis yang tidak ada kaitan dalam bab yang sama Kita akan nampak di tem tempat yang lain Imam Al-Bukhari juga melakukan Ataupun menerapkan metod yang sedemikian okay. Contohnya dia kata tadi kan Dalam masalah pembelian kambing okay. Ada juga Imam Al-Bukhari memuatkan uh, Dengan cara yang begitu Ada dua hadis yang tak ada kaitan Tapi dia masukkan dalam satu bab Begitu juga dan hadis tersebut Akan dicantumkan keterangannya Dalam kitab Al-Jihad padahal nak cakap pasal beli kambing tapi masuk dalam kitab jihad kan beza apa kena mengena beli kambing dengan jihad ya kita apa kena kena bazar gelang <laughs> apa kena guna bazar gelang dengan MYI eh? tak ada kena mengena kalau bazar Ramadan dekat Woodlands Causeway tu boleh kita faham lagi kan dia tak ada kena mengena macam tu kan dia tak ada kaitan tapi dimuatkan dalam bab yang sama baik hal serupa dilakukan pula oleh Imam Malik dan kaedah ini kita lihat bukan Imam Al-Bukhari seorang je yang buat. Kalau kita lihat di di kalangan uh, ulama hadis antaranya Imam Malik juga memiliki metod yang sama. Contoh di sini diberikan okey Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta. Dia rahimahullah iaitu Imam Malik rahimahullah mencantumkan beberapa matan hadis dengan satu sanad pada bab solat subuh dan solat isyak. Matan hadis yang pertama berbunyi marra rajulun bighusni syaukin. Seorang lelaki melintas dahan berduri. Sedangkan matan hadis yang terakhir, diletak dalam bab yang sama eh. <coughs> yang terakhir berbunyi Lau ya'lamuna ya ma fis subhi wal 'atmati la atawhuma walau habwa seandainya orang tahu apa keutamaan yang ada dalam solat subuh dan isyak nescaya mereka akan menghadirinya walaupun dengan merangkak ya okay, sebenarnya tujuan utama Imam Malik adalah hadis yang terakhir di okay, dalam kitab ini di okay, dalam kitab muatta' itu dalam bab solat subuh dan solat isyak kita lihat ada dua hadis tadi kan hadis pertama atau hadis kedua yang lebih rileks Kak Zah sini sini. Bukan tak bukan tu, tak kena kena tu. Jangan jangan tu. <laughs> ha, hadis yang kedua. Okey, hadis yang kedua lebih relate. Hadis pertama cerita tentang apa? Okey, hadis pertama dalam kitab Imam Malik ini Nabi cerita tentang seorang lelaki yang dia melintas benda-benda uh, yang berduri lalu dia angkat. Bila dia angkat, ah uh, ya uh, ni kejap-kejap tunggu kejap. saya habis dulu. Okay. Bila bila dia angkat senyum kat ram. Manis senyum, lemak manis. Okey. Itu kejada. dia senyum kemain-main senyum kat saya. Okey, lelaki ni lalu dia tengok uh, dekat duri tu kan, dia nampak duri tu dia angkat. Okey, nanti kata apa? Bila lelaki itu angkat Fasyakarahullah Allah berterima kasih kepada dia. Lalu Allah pun mengampunkan dosa-dosa dia. Itu hadis yang pertama. Okey? Maknanya kita faham di situ hadis pertama nak kata dia mengambil maknanya dia me mengenepikan kemudaratan yang ada di jalan tersebut. Allah Subhanahu Wa Ta'ala meraikan perbuatan dia sebagai amal baik, lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampuni dosa dia. Hadis yang pertama. Hadis yang kedua tentang apa tadi dekat kita Imam Malik? Solat subuh dan solat isyak. Yang Nabi kata apa? Siapa yang tahu keutamaan solat subuh dengan solat isyak? Dia akan pasti melaksanakannya secara, walaupun dia perlu bangun secara merangkak. Maknanya kalau dia tak boleh jalan dan kalau boleh dia merangkak, dia akan merangkak untuk melaksanakan solat subuh dan solat isyak itu. Ada kaitan tak antara hadis yang letak duri, angkat duri dengan hadis solat subuh. Dengan isyak. Tak ada kan? Tapi Imam Malik dia letakkan dalam satu bab. Sama sebagaimana Imam Al-Bukhari. Jadi kita nampak di sini, metod tersebut bukan Imam Al-Bukhari sahaja yang buat. Imam Malik juga pernah melakukan perkara yang sama. Okay, dalam kitabnya Al-Muatta. Baik, seterusnya kita lihat di sini. Ibnul Al-Arabi berkata dalam kitab Al-Qabas, Kami melihat orang yang jahil berusaha mentafsirkan hadis di atas, iaitu dengan lafaz nahnul akhiruna sabiqun. Kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului. Padahal hadis yang pertama ini tidak ada hubungannya sama sekali dengan judul babnya. Jadi maknanya di sini kita nampak ada ramai orang yang berusaha untuk menggandingkan hadis yang pertama dengan hadis yang kedua. Okey balik ya pada kitab kita Imam Al-Bukhari di sini ya iaitu nahnul akhiru nasabiqun dengan hadis yang uh, larangan kencing di air yang tergenang tu tadi kan. Ramai yang cuba menafsirkan dan meletakkan kaitan antara kedua-duanya tetapi sebenarnya tidak ada hubungannya sama sekali dengan judul bab dan ulama lainnya berpendapat korelasi di antara kedua hadis tersebut adalah umat ini merupakan umat yang terakhir dikebumikan di bumi ini tetapi mereka merupakan umat yang paling dahulu dibangkitkan dari bumi jadi ni kita lihat ada di kalangan para ulama yang ju cuba juga eh berusaha nak mentafsirkanlah kaitan antara kedua-dua hadis. Jadi antaranya pendapat yang inilah yang diutarakan oleh uh, Maaf maafnya dikemukakan oleh Imam uh, Ibn Hajar di sini Dia kata ada ulama yang berpendapat k okay, kaitan antara kedua-dua hadis ini contoh kita kan kita umat yang terakhir yang ada maafnya dikebumikan maknanya yang masuk dalam liang lahat ni kita antara umat yang terakhir tetapi nanti kitalah yang pertama yang akan dibangkitkan. Bagaimana dia cuba kaitkan dengan hadis yang kedua kerana ibarat sebuah bejana. Benda yang terakhir sekali diletakkan di dalamnya itulah yang pertama sekali dikeluarkan. Kita ada beg kita kan? Beg kita kan? Kita susun-susun barang kan? Masuk-masuk masuk-masuk kan. Kita nak keluarkan barang kita ambil yang pertama ke yang bawah? pertama. Yang pertama. Yang yang, sebab yang mana yang kat atas sekali kan? Okey. Kita mesti letak beg duit kita dekat atas. Tak letak kat bawah-bawah sekali. Tak bijak kalau letak beg duit kat bawah-bawah. <laughs> kita mesti letak beg duit kat atas ni kan? Jadi nanti bila buka zip tu yang kita keluarkan beg kita yang pertama. So, dia kata nak dikaitkan dengan berjana. Okey, air tu kan. Dia masuk maaf bekas tempat yang kita letakkan barang masukkan yang terakhir itulah yang akan kita keluarkan terlebih dahulu. Demikian juga dia kaitkan dengan air yang tergenang. Ha, sampai dia kaitkan dengan air yang tergenang dekat sini. Dia kata macam ini. Air kencing yang terakhir jatuh ke dalam ke dalam air yang bergenang itu, maka air itulah yang pertama kali menyentuh anggota tubuh orang yang suci. Faham? Tak faham? Okey, Laskali, laskali najis masuk pada air itu. Jadi ini ini yang dia kata dia cuba try hard lah eh. Nak nak ni kan? nak kaitkan juga. Jadi kita kalau tersentuh air tadi yang terkena air kencing, kita sentuh permukaan tu kan? Permukaan tu dah terkena air kencing yang last tu. Maka tangan kita yang suci itulah kena air kencing yang last tu kena pada air. Ah itu. Cakap dia boleh tak? Masih bela lagi eh. Tengok muka macam ada burung kat atas. Ha Hmm. Hmm. Mm -mm. Betul. Dia cuba letakkan macam ini. Yang pertama, kita yang terakhir. Okey, kita yang terakhir, nanti yang pertama keluar. Jadi sekarang yang pertam yang yang terakhir. Masuk dalam uh, tempat bekas air tu Air apa? Air kencing Jadi yang pertama Yang pegang tu kita Kena pada tempat air kencing tu Dekat berjana tu Itu yang dia nak kaitkan dengan hadis ni Pertama dengan yang kedua Kak Ram ok tak? Untuk kaitannya sahaja Tapi memang tak ada kena-mengena pun Dia sahaja je nak buat kita ni supaya, Oh ada juga kaitannya Macam itulah <laughs> Haa Yes, logiknya pun kata tak kalau dah masuk air kencing, permukaannya dah macam dah tak ada kena mengena sebab air kencing tu mesti dia masuk kan. Dia dah dilute kan dengan keseluruhannya kan. Dah bercampur. Jadi nak kata permukaannya terkena air kencing tu macam dah Oh, pecah minyak. Oh, pecah, aku ingat masak pula pecah minyak. Nampak sangat terfikir pasal makanan ya. Pecah minyak. Oh yeah, ya apa? <laughs> oh, kalau minyak dia dia dekat atas permukaan tapi kalau air kencing dia tak begitu. Uh, air kencing dia pasti akan masuk kat dalam kan? Dia fikir macam tu. Nampak sangatlah dia paksa sangat. Okey, ya. Yeah. Mm -mm. Kolam kolah. Ah. Hmm hmm. Ha ah mm -mm. ah. Dia bukan air. Kalau yang addaim ni air dia tak sampai kolah tu. Aa, jadi kita sekarang, okay, sekarang ni air yang bergenang ni dia bukan air yang banyak tau. Macam swimming pool kan? Swimming tu banyak. Malu ha, itu banyak, jadi dia tak apply untuk hadis ni. Ha, dia kalau air itu kurang daripada dua kolah, baru kita panggil air yang bergenang, yang bila masuk najis tak boleh digunakan. Itu nanti ada lagi lah perbahasannya panjang lagi ha, tentang air dua kolah tu macam mana isunya, kan? Ha, nak macam mana nak gunakan ha, sebagainya dan sebagainya lah akan diterangkan nanti. Okey. baik seterusnya kita lihat di sini. Okey, tidak diragukan lagi bahawa pendapat seperti ini terlalu dibuat-buat dan dipaksakan. Ha, ah, buat pening, ha, ah. buat pening dia baca. Tak, tak payah baca bagus sah -sah. Buat pening saya je. Padahal tak ada kena mengena. Dah tak ada kena mengena sudahlah. Masih lagi ah, banyak spelling. <laughs> masih lagi oh banyak spelling. Okey, kita lihat di sini ya. Eh. Ada juga yang mengatakan, ah, masih lagi eh. Ada juga yang mengatakan korelasi kedua hadis itu adalah sebagaimana berikut. Walaupun dari segi zaman Bani Israel merupakan umat yang terlebih dahulu ada tetapi umat Islam telah mendahului mereka dalam menjauhi air tergenang yang sudah dikencingi. Mungkin mereka dahulu tidak menjauhi air seperti ini. Okay. Fahamkan ini dulu. Faham tak? Kita umat Nabi yang terakhir kan? Okey. Bani Israel yang pertama dia kata. Bani Israel yang pertama merupakan, Okey kita tak panggil sebagai pertama lah, yang terlebih dahulu lah. Bani Israel merupakan umat yang terlebih dahulu ada sebelum umat Nabi SAW ni yang terakhir. Tetapi dia kata umat Islam telah mendahului Bani Israel yang terdahulu tu lebih ada daripada sudut menjauhi air yang kena kencing tu tadi. Berbanding dengan Bani Israel. Yang mana dia kata tak berapa nak ambil berat sangat dengan air yang terkena air kencing tu tadi. Jadi dia cuba lagi lah. Tapi tak tepat percubaan ini. Ha, tembakan yang tidak mengena. Kenapa kita lihat begini pada muka surat yang berikut. Okay. Pendapat di atas perlu ditinjau ulang. Sebab Bani Israel adalah umat yang paling ketat dalam menjauhi najis. Jadi Bani Israel ni kita kenali mereka sebagai umat yang paling menjaga daripada najis. Maknanya pendapat tadi adalah pendapat yang tidak tepat. Kenapa kita lihat begini? Apabila pakaian salah seorang di antara mereka terkena najis, maka dia akan menggunting pakaian tersebut. Kalau kita, kita tak gunting, kita cuci kan? Jadi siapa lagi teruk kita tadi? Eh bukan teruk lah. Siapa lagi dahsyat? Jangan cakap teruk. Oh marah orang. Siapa lagi dahsyat? Dalam menjaga ah dalam menjaga aa, kebersihan tu tadi kan? Kita ke dia? Bani Israel lah sebab dia sanggup gunting. Kalau kita, eh takkanlah gunting baru beli baju kau 280 baju aku. Dokong budak-budak tu terkena kan Najis yang pampus yang basah kena baju kita Oh kita dah kalut potong Lobang dah baju kita Satu hal kita kata gitu, gitu. Ha, Takkan kita nak buat gitu Kita akan basuh baju itu Tetapi kalau umat Bani Israel Mereka akan potong Bertamparlah ha, Bertamparlah dengan kain lain Jadi mereka lebih ketat Nak dibandingkan dengan kita Menjaga tentang isu kesucian ini So, kalau tadi pendapat yang yang sebelum tadi kan dia kata kita lebih mendahului mereka dari menjauhi air tergenang yang sudah dikencengi. Kalau mereka sanggup potong pakaian tu, kalau air yang dah terkena kencing lagi-lagilah dia akan elakkan. Betul tak? Uh, lagilah dia akan elakkan. Maka di sini kita lihat apabila mana tadi? Lalu bagaimana mungkin dituduhkan dituduhkan ke saya? Didakwa bahawa mereka uh, kepada mereka sikap yang meremehkan terhadap masalah ini. Kerananya pendapat seperti itu terlalu jauh dari kebenaran. Meskipun kemungkinan benarnya masih ada. Dia katakan, walaupun ialah okaylah, mungkin masih ada kebenaran di situ. Namun apa yang telah kami sebutkan sebelumnya adalah lebih kuat. Apa yang lebih kuat? Tak, bukan itu. Yang lebih kuat ialah tidak ada kaitan langsung jauhnya lah pergi cik. Tidak ada kaitan langsung antara hadis yang pertama dan hadis yang kedua. Kenapa susah payah nak cari apa? Korelasi tu tadi. Biasalah para ulama kan kita kata critical thinking. Nanti orang kata agama Islam ni tak ada critical thinking. Siapa kata agama Islam tak ada critical thinking? Tengoklah ni. Cuba buka kitab-kitab lama, kitab-kitab para ulama. Betapa critical thinkingnya mereka sampaikan tak ada kena mengena pun nak think tu kan. Betul oh, tak? Kita kata, "Ya eh, orang Islam ni tak ada critical thinking kalau bahas basic-basic aja, eh, eh tak ada maknanya basic-basic eh aku bagi kamu <laughs> tu." Ah, oh, kita nampak kan macam mana? Kita agungkan, macam kita besarkan, oh pendapat ni, pendapat ni, oh ni lagi sekitar thinking. Kita tak buka kitab Patuhul Bari. Cuba kalau kita buka kitab sahih muslim eh. Dekat masjid Al-Mutaqin kan sampai ngantuk-ngantuk orang belajar kitab sahih muslim. Kesian saya tengok makcik-makcik kan macam mutakin Nak tak nak dengar juga aku syarah. Nak buat macam mana eh. Kalau orang kena kata, nak buat lagu mana. Dah kitab tu ni buka lah. Kita dok dengar. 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 Dengar ya. Uh, dengar je lah usaha-usaha uh, baca kitab sah sahih Muslim kan Ngantuk-ngantuk pun dengar lah Berat-berat pun buka je lah Kita kan? nak buat macam mana Kita nak kata apa Betapa kritikalnya ulama Islam Kan Agamawan kita Yang perlu kita banggakan usaha mereka uh, Yang perlu kita MasyaAllah eh, macam tu sekali mereka bahas Maknanya Kalau kita katakan Tak ada kena mana pun tak payahlah kita tak payah bincang banyak-banyak panjang kan. Kita kalau fikir macam itu. Tetapi ulama yang dahulu mereka ni tak ni mesti ada. Mesti ada yang <laughs> macam itu kan. Ha, dia mesti nak korek, korek, korek kan. Ini kita panggil sebagai uh, bagaimana orang seorang pengkaji mereka ada sifat yang begitu. Researcher. Uh, seorang so researcher dia akan ada sifat yang begitu. Jadi kita kan saya ingatlah dulu macam uh, Kak Dewi kata kalau tak ada kena-mena buat apa nak bincang macam tu kan. Saya ingat dulu masa saya belajar di peringkat uh, PhD ni kan, kita memang diajar untuk critical thinking. Okay walaupun kita student pengajian Islam, Islamic studies, tapi kita diajar bagaimana sesuatu nas dengan nas bila bertembung. Macam mana you nak solve benda tu? Sebagai seorang pengkaji jadi kalau kita tak kita kata uh, kita kata dengan pensyarah kita, "Ustaz, uh, benda ni tak ada apa-apa biasa. Tak ada apa-apa." Dia akan tanya saya balik, "Tak ada apa-apa? Betul ke tak ada apa-apa?" Kalau tak ada apa-apa, kenapa ulama letak dalam kitab? Dia tak akan biarkan kita ni sebab kalau kita betul-betul nak ada doktor, dia tak akan biarkan kita tak ada apa-apa. Kau maksud kau nak buat bodoh macam tu? Tak ada maknanya. Pergi cari. Duduklah pergi dalam library tu sampai seminggu, dua minggu. Kadang, -kadang sebulan duduklah cari benda tu tak jumpa-jumpa. Kita baca nak menangis buka kitab baca kan ya Allah. Satu dah baca, satu tak faham tu cakap bahasa Arab macam tu. cakap. bahasa ni apa dia cakap kan? Sebab tak semua bahasa Arab kita faham. Ada bahasa Arab tinggi, ada bahasa Arab biasa-biasa je -biasa. senanglah kan. Kalau guna bahasa Arab tinggi, dia guna bahasa Arab ni apa ni berbunga-bunga dia cakap ni. Nak buka kamu satu hal lagi. Dahsyat. Jadi itu semua nak mengajarkan kepada kita bagaimana para ulama' ni seharusnya mereka ni memiliki sikap sikap yang tidak meremehkan nas. Kan betapa amanahnya kita bila dapat satu nas dan bagaimana kita nak bermuamalah dengan nas itu. Bagaimana kita nak mengaplikasikan nas tersebut dalam kehidupan kita. Dia tak semudah kita ambil tangkap terus kita apply macam tu. Dasar kita kena belajar eh, bagaimana para ulama ini mereka syarah. Bila mereka syarah dengan sedemikian rupa kita nampak eh dahsyat eh mereka ni terangkan eh hm, kalau kita kalau dia suruh saya buat agak-agak eh, tak payahlah buat agak-agak lagi senang <laughs> Aku balik rumah kacau agak-agak je lah <laughs> macam gitu lagi senang settle lah eh. tak payahlah bincang-bincang macam ini kan kita fikir sedemikian tapi ni nak mengajar bagaimana critical thinking kita ya sebagai seorang muslimah, aa, sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika berhadapan dengan wahyu yang ada aa, yang dipentangkan di hadapan kita. Okey, baik seterusnya ya, di sini. Dalam hal ini tidak dah baca belum? Yang atas tu? Hal yang sama dah baca belum? Belum okey. Hal yang sama dicantumkan pula oleh Al-Bukhari dalam kitab takbir mimpi. Jadi Imam Al-Bukhari dia ada muatkan dengan kaedah yang sama. Iaitu dalam sebuah hadis yang dia riwayatkan dari Jalur Hammam. Dari Abu Hurairah. Pada hadis ini Al-Bukhari mengawalinya dengan hadis Nahnul akhiru nasadikun. Masih lagi ya. Okay. Kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului. Kemudian dia juga mengatakan wabi isnadi dan dengan sanad yang sama. Jadi kita dapati bukan dalam bab ini sahaja Imam Al Bukhari mengambil pendekatan yang sama. Okey, kita masuk dalam kitab takbir mimpi nanti Imam Al Bukhari pun akan letakkan hadis ini juga, tetapi kemudian dia pun memuatkan hadis tentang takbir mimpi. Ini ada kisah saya nabi mimpi. Uh, tentang gelang emas ke apa. Saya lupa la kisah ni. Tapi awalnya hadis ini dia letak. Nahnul akhiru nasabikun. Namun setelah itu diceritakan tentang mimpi Nabi. Uh, yang paling saya ingat ialah dia tentang bila Nabi nampak emas tu kan saya ambil mafhum hadis tu lah ya. Eh? So, saya tak ingat uh, matanya secara tepat. Tapi yang penting bila Nabi nampak dua gelang emas ni Nabi tiup. Malaikat Jibril kata tiup. Bila Nabi tiup, Nabi tiup tu kan. Dan Nabi sedar. Dan Nabi kata, aku rasa ini adalah tentang dua orang. Yang mana dua orang Nabi palsu yang ada uh, pada waktu itu. Al-Aswad Al-Ansi. Dengan Tulaiha. Pernah dengar tak? Nama? Tu, tu. Bukan Zulaiha. Zulaiha tu... <tuh> kita kita lain tu tulaiha Ah ha, Tulaiha. Tulaiha ni dua nabi palsu yang pernah muncul. Ya jadi uh, Nabi rasa tak suka dengan dua ni kan. Tu malaikat Jibril kata kau tiup. Jadi dua gelang emas tu Nabi tiup, maka ber, dia, dia macam macam lah. macam tu. Jadi Nabi takbirkan itu adalah dua pemuka Al-Yaman iaitu uh, Al-Aswad Al-Ansi dengan Tulaiha. Ni dua-dua ni adalah nabi palsu yang mengaku diri mereka Nabi. Itu Nabi tak berapa ni lah, Nabi tak berapa suka. Emas tu maksudnya mereka ni ada kedudukan, nampak? Mereka ada kedudukan tetapi kemudiannya mereka menggunakan kedudukan mereka dalam keadaan yang salah. Dengan mengaku diri mereka sebagai Nabi palsu, akhirnya ada ramai yang mengikuti mereka sebagai Nabi. Ini Nabi tak ni lah, tak happy lah kan dengan apa yang Nabi lihat. Okey, so uh, untuk hadis itu kita dapati depannya awalnya Nahnul akhiru nasabikun Sama sebagaimana dalam kitab yang sedang kita bincangkan ini Baik, dalam hal ini tidak terdapat korelasi antara hadis tersebut Dengan judul babnya Sebagaimana yang disebutkan di atas Kerana hal itu tidak tepat dan terkesan dipaksakan secara zahir naskah Abu Zinad dari Al-A'raj dari Abu Hurairah sama seperti naskah Ma'mar dari Hammam dari Abu Hurairah okey so ada dua sanad ya di situ aa, kita ada sanad Abu Zinad Al-A'raj Abu Hurairah kemudian Ma'mar aa, dari Hammam dari Abu Hurairah so ada dua link dekat sini bukan link aa, panggil sanad-sanad So apa? Lagi satu apa? Makmar. Okey, sanat ni bertemu di mana? Abu Hurairah. Ada dua sanat. Okey, tetapi bertemu di Abu Hurairah. Maknanya yang ini uh, yang dalam kitab kita ni, okey, Al-A'raj ambil daripada Abu Hurairah, dalam kitab Sahih Muslim, Hammam ambil daripada Abu Hurairah. Daripada orang yang sama. Namun yang dia kata tadi kan, yang ni nombor dua ni, sebenarnya ini adalah daripada hammam yang dia ambil kedua-duanya sekali kemudian di kalangan para ulama lain juga mengambil pendekatan sebagaimana dia. Tetapi jelas kita dapati bahawa di sini penggunaan wabi isnadi menunjukkan bahawa kedua-dua hadis ini adalah dua isu yang berbeza walaupun kita kata jalurnya sama. Okey, jalurnya sama tapi isu yang berbeza. Dia cuma bertemu pada Abu Hurairah sahaja di situ. Maknanya ambil daripada guru yang sama lah. Senang gitu. Oleh kerana itu, kemungkinannya sangat kecil jika hadis yang tertera pada naskah yang satu tidak terdapat pada naskah yang lain. Kedua naskah ini mencakup banyak hadis dan kebanyakannya diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim masing-masing uh, dari setiap maaf masing-masing dari naskah tersebut dimulai dengan kalimat nahnul akhiruna sabiqun kami orang-orang terakhir tetapi kami mendahului sekarang kita ada dua sanad tetapi dua-duanya sama kan ada memuatkan nahnu tu kan nahnul akhiruna sabiqun kan dia kata begini oleh kerana itu al-bukhari dalam hadis yang diri yang diriwayatkannya dari kedua naskah tersebut mengawalinya untuk hadis ini dengan lafaz di atas. Jadi sebab itu Imam Al-Bukhari dia letak dua-dua sekali. Kerana Al-A'raj dan juga Hammam mereka dengar begitu daripada Abu Hurairah. Jadi Imam Al-Bukhari letaklah sekali dua-dua macam itu keadaannya. Sedangkan Muslim dalam naskah Hammam menempuh cara yang lain iaitu pada setiap hadis yang dia riwayatkan dari naskhah tersebut dicantumkan dengan lafaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia menyebutkan hadis-hadis dari naskhah itu dan menyertakan lafaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kalau Imam Al-Bukhari dia guna wa bi kan yang ini kan tetapi kalau Imam Muslim tak Imam Muslim dia tak guna wabi isnadi. Imam Muslim dia sebut lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda untuk kedua-dua sanad. Dia tak sebut wabi isnadihi sebagaimana pendekatan yang digunakan oleh Imam Al-Bukhari. Jadi kedua-duanya walaupun kita nampak ada persamaan namun method mereka adalah berbeza. Maka dia kata begini, dia menyebutkan hadis-hadis dari naskah itu dan menyertakan lafaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dengan kata lain, dia menyebutkan lafaz hadis yang ingin disampaikannya tersebut pada pertengahan naskhah bukan pada awalnya. Wallahu a'lam. Nak sambung ke nak berhenti? Tanya dulu. Kak Zara tengok jam. <laughs> okay. Apa yang belum lagi sampai? Mau oh, nak tunggu kitab? Kitab apa? Oh ya. Yeah. Haus ni saya. <laughs> Okey, satu muka surat lagi ya. Perkataan allazi la yajri yang tidak mengalir. Ada yang berpendapat kalimat ini adalah tafsir atau penjelas lafaz sebelumnya adaim. Ad Ada juga yang mengatakan kalimat ini berisi pengecualian untuk air tergenang yang sebahagiannya mengalir seperti air kolam. Ada lagi yang mengatakan kalimat tersebut berfungsi untuk mengecualikan air yang tenang yang terlihat mengalir namun sebenarnya diam iaitu tidak mengalir. Ni apa ni? Oleh kerana itu kalimat allazi la yajri tidak dicantumkan di dalam riwayat Abu Osman dari Abu Hurairah. Sebagaimana telah disebutkan yang dalam riwayat ini tertulis lafaz ar-raqid sebagai pengganti lafaz ad-daim. Demikian juga diriwayatkan oleh muslim dari hadis Jabir. Jaa eh. Ai termenung, ustazah pun termenung. Okey. Tak apalah sambung bulan-bulan lima ajalah. Malas nak fikir. <laughs> Sambung je lah nanti. Ah, ha, next, next. Nanti, nanti, nanti. Sambung je. Tak apa. Berhenti Wallahu'alam cantik. <laughs> okay. Ah, ha, Wallahu'alam. Okay, ya? Yeah. Lepas tu minggu raya. Uh -huh. Eh, nanti-nanti. Dua minggu raya ke tiga minggu raya? 15 hari bulan kita buka. Ha -ha. 15 Mei. 15 Mei, Mei. Hmm, 15 Mei. Tiga minggu raya kan? Tak apalah raya puas-puas. <laughs> Nanti buka awal kan. Awal nak lah buka. Raya rumah kawan pun tak boleh. Dah habis raya ke belum tu? Masih lagi raya kan? Masih kan? Nanti bolehlah bawa biskut raya. Bawa apa-apa nak bawa. Okey, kita berhenti sampai sini sahaja. Insya-Allah kita jumpa 15 Mei. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkati pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada kita dengan kekuatan untuk Ramadan yang masih lagi berbaki. Teruskan beramal soleh, teruskan baca Al-Quran, Qiyamul lail, buat semua perkara-perkara yang baik jangan dihentikan ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima amal soleh kita taqabbalallahu minna wa minkum insyaallah. Okey, saya tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.